Akhirnya pertandingan yang ditunggu-tunggu Robocon telah selamat pun yang dijalankan pada 20 hingga 24 September dan hari ini kita nak mengetahui siapakah pemenangnya sebenarnya. Kita tetapi... berbesar hatilah ya. kita akan umumkan pemenangnya. Ah, tetapi <laughs> sebelum kita nak umumkan siapakah pemenangnya kalau kita boleh lihat di hadapan ini RM10,000 ah, di dual. Kita nak bersama terlebih dahulu dengan dua tetamu kita di studio dan seorang yang akan bersama dengan kita melalui aa, dalam talian iaitu di sebelah saya Profesor Madia Dr. Masuzuri bin Mat Jamil, pengarah bahagian mahasiswa holistik Jabatan Pendidikan Tinggi dan di sini ialah Profesor Madya Dr. Zulkifli Hasan, Timbalan Rektor Hal Ehwal Pembangunan Pelajar dan Hubungan Komuniti UIAM. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat wa wa ke doktor? Eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini But... 20 tahun uh, Robocon dianjurkan dan ini tahun yang ke-20. Jadi macam mana uh, 20 tahun ini pertandingan Robocon ini memberi impak kepada mahasiswa? Um, terima kasih uh, Syahidah dengan Ridwan. Mm -hmm. uh, terima kasih RTM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat pagi. Um, Robocon Malaysia uh, satu pertandingan yang sangat signifikan mm -hmm. uh, dalam membangunkan bakat dan juga kompetensi uh, dalam membentuk mahasiswa yang uh, aktif dan juga berketawan, khususnya dalam dalam bidang uh, robotik dan sains. Um, Robocon Malaysia juga merupakan satu pemacu hmm. kepada ekosistem inovasi di dalam ruang kampus. Bukan saja itu, ia juga melibatkan kerjasama antara pihak akademia hmm. dengan pihak industri hmm. dan sekaligus memberi nilai tambah dalam bentuk keboleh pasaran graduan dalam mendepani keadaan revolusi 4.0 sekarang. Hmm. Um, dan uh, kita lihat juga uh, sepanjang 20 tahun ini, uh, Robocon Malaysia ini melahirkan banyak insan-insan uh, um, uh, ataupun company-company yang sangat aktif, khususnya dalam konteks Robocon ini. Hmm. Kalau dapat saya beri contoh, um, kalau company yang terlibat dalam semasa COVID ini seperti company DF Automation and Robotics dan juga Enovens uh, yang dengan kerjasama dengan pihak Universiti Teknologi Malaysia hmm. melahirkan uh, robot yang dinamakan Macchia hmm. uh, ataupun uh, MCK19 okay. yang khusus dalam uh, membentuk uh, key innovation assistant healthcare ataupun KIH yang memberi bantuan untuk penghantaran makanan kepada pesakit Covid. Hmm. Itu yang sangat relevan sekarang. Hmm. Dalam konteks itu kita melihat pertandingan robotik ini menghasilkan company-company dan juga um uh, personal, personal yang sangat aktif dalam konsep robotik itu sendiri. Mhm. Masuk 20 tahun. Bagaimana selepas ini adakah pertandingan ini akan diteruskan, doktor? <laughs> um of course uh, KPT Kementerian Pengajian Tinggi sangat uh, committed uh -uh. Uh, dalam uh, dalam meneruskan pertandingan Robocon uh, 20 uh, 21 dan seterusnya pada masa hadapan. Uh -uh. Um dan melalui penyertaan uh, menggunakan keahlian RTM hmm. dalam uh, Asia Pacific uh, Broadcasting Union hmm. kita akan tetap uh, menghantar wakil-wakil uh, kita hmm. ke peringkat uh, antarabangsa ataupun Abu Robocon hmm. uh, di peringkat uh, festival antarabangsa dan konsep ini juga dapat menghasilkan uh, mahasiswa yang uh, kompetensi hmm. dalam uh, bidang sains teknologi dan juga kejuruteraan robotik hmm. dan saya KPT merasakan pertandingan Malaysia Robocon ataupun Abu Robocon di peringkat termasuk sangat relevan untuk kita teruskan hmm. pada masa depan. Okey, ini bagaimana baga bagaimanakah penjurian dilakukan ketika ya, dilakukan secara dalam talian pertandingan pada kali ini dan apakah cabaran-cabaran yang dihadapi pada tahun ini Dr. Okay. Zo. Okay. terima kasih kepada Rizwan dan Syafiqah dan Dr. Suzrin. Uh, terima kasih sekali lagi kepada RTM memberikan slot kepada kami. Mm -hmm. uh, dari aspek uh, pada tahun ini kita uh, menghadapi cabaran-cabaran baru. Mm. Uh, seiring dengan uh, pandemik yang kita hadapi memang begitu ia tidak uh, menghalang kita daripada melaksanakan dengan uh, dengan begitu lancar uh, di antara uh, cabaran-cabarannya adalah uh, cabaran menganjurkan buat kali pertama secara atas talian mm. di mana uh, para peserta perlu membuat persediaan menyediakan robot uh, throwing robot dan juga aerokit robot dan dalam masa sama perlu menyediakan gelanggang permainan dan penjurian berlaku secara atas talian dan di antara uh, cabaran yang besar adalah komunikasi komunikasi. Selain daripada itu cabaran yang kami dapati juga dia bukanlah cabaran yang begitu besar tetapi cabaran yang boleh kita kongsikan ianya memberikan satu pengalaman baru kepada kami sebagai penganjur kerana ini merupakan penganjur kali ketiga hmm. iaitu kesukaran untuk mendapatkan bahan-bahan hmm. kerana faktor pandemik dan juga sekarang untuk mendapatkan penyertaan. Walaupun begitu kita mendapat penyertaan yang begitu menggalakkan dan alhamdulillah dengan sokongan daripada RTM, KPT dan semua kita telah dapat menjalankan menganjurkan dan kami berasa yakin insya-Allah kita mempunyai uh, peluang yang besar untuk menang di peringkat antarabangsa. Jadi mm -hmm. kita juga bersama dengan uh, ketua juri di talian Skype sekarang bersama dengan kita untuk kita mengetahui bagaimanakah uh, sistem penjurian dilakukan. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sistem penjurian bagaimana dilakukan pada uh, RoboCon 20 tahun telah pun dijalankan dan tahun ini bagaimanakah sistem penjurian? dilakukan? Okey, uh, secara uh, uh, awal lagi, Sirim Berhad dan Robocon telah lama terlibat dalam menghancurkan Robocon di Malaysia inilah. Okay, Sirim Berhad telah lama bersama bagi memastikan kualiti uh, dan ketulusan setiap profesionalisme dalam segi pencurian Robocon. Eh. Uh, untuk Robocon kali ini, uh, setiap pasukan diberi masa 3 minit untuk menyempurnakan setiap tugasan yang telah ditetapkan. Okey, uh, pemarkahan diberi dari segi dua kriteria pada Yang pertama, markah berdasarkan balingan ERO dalam format yang disediakan. Dan yang kedua, berdasarkan pemberdayaan pasukan dan rubrik yang telah ditetapkan dari awal ini. Bagaimana Tuan melihat pasukan yang akan mewakili negara kita Malaysia ini di peringkat antarabangsa boleh dan juga mampu memberi saingan sengit untuk pasukan-pasukan daripada luar negara ini? Kan? Bagi kami, pihak juri, hmm. berdasarkan prestasi pasukan pemenang yang ditunjukkan sepanjang pertandingan dijalankan, hmm. Uh, bagi kami mereka mampu memberi yang hebatlah pada rombongan terbasa yang kadir akan diadakan pada bulan Desember nanti. Hmm. Uh, dengan sedikitlah penambahbaikan dari segi kelajuan, uh, dan strategi atau kami selalu sebut uh, speed, accuracy and strategy lah SAS. Kami berdapat uh, mereka ini bukan saja mampu bersaing lah, tapi mereka juga mampu mencabar mahkota kejuaraan rombongan mereka antarabangsa nantilah. Kita yakin lah sebenarnya. <laughs> Hmm. Jadi uh, dalam kita melihat keistimewaan pasukan juara dan juga perspektif pada kali ini apakah yang menjadi nilai uh, pasukan juara pada kali ini diangkat dari segi teknikal dan juga robotiknya. Okey. Uh, uh, pada pendapat kami pasukan juara menerusi apa yang kami saksikan dan juga kepatangan yang mereka berikan pada pertandingan tersebut uh, pasukan juara dia menggunakan pelbagai teknologi yang terkini dalam reka bentuk dan pembinaan robot mereka. Sebagai contoh, bagi setiap fungsi robot untuk mencapai tahap maksimum ketugasan yang diberikan, mereka melengkapkan robot mereka dengan sistem pengesan atau sensor dari setiap fungsi yang tersebut. Dan ini dapat membantu mereka dari segi mengurangkan kesilapan, ketepatan dan juga dapat mengurangkan kebergantungan mereka terhadap operator manual dalam memenuhi setiap tugasan robot. Baik, pertandingan yang dijalankan 20 hingga 24 September ini berlangsung dengan beria walaupun dalam talian sebenarnya. Jadi inilah masa yang ditunggu-tunggu oleh hmm. semua untuk kita sama-sama melihat siapakah pemenang bagi Robocon 2021 dan seterusnya juaranya nanti kita akan lihat yang akan memenangi RM10,000 dan juga akan mewakili negara kita untuk peringkat antarabangsa. Mari sama-sama kita, kita, kita saksikan, saksikan senarai pemenangnya. Baik kini masa ni ah. tunggu-tunggu sebenarnya Johan kita pun tak sabar. kita pun berdebar. Kita nak Tapi bukan tugas kita. Bukan tugas kita. Bukan kita tugas kita tak, ada, tak, tak ada tak ada sebab suka nak buka. Bukan, kita tak ada cue card untuk nak buka, jadi kita serahkan kepada um, Doktor. Dr. Suzurin untuk mengumumkan siapakah Johan untuk pertandingan RoboCon kali ke-20 yang bakal mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa. Silakan. Okey, uh, uh, Johan Uh, bagi pertandingan uh, Robocon Malaysia yang akan mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa Abu Robocon uh, yang telah uh, bertukus lumus menjayakan uh, um, robot masing-masing uh, Johan adalah uh, UTM A University Technology Malaysia. Hanya. Tahniah. Tahniah pokok kuat sikit sebab saya alumni UTM. <laughs> Tahniah UTM. Kita, kita dengar. Kita saksikan kita ucapan. ucapan daripada pemenang Pasukan. dan johan Robocon 20 ini. Silakan UTM. Pasukan Universiti Teknologi Malaysia. mengucapkan ribuan terima kasih kepada rogobum Malaysia dan juga seluruh warga UTM atas sokongan yang padu kepada kami. Kami berjanji akan teruskan usaha kami dalam mengharumkan nama Malaysia di peringkat antarabangsa. Tahniah pasukan UTMA. Sedikit doktor harapan untuk pasukan yang menang ini. Lepas itu, apakah harapan daripada pihak jabatan sendiri? Uh, mewakili Kementerian Pengajian Tinggi, uh, kami kami mengharapkan agar melalui pertandingan Robocon ini, hmm. um, um, peserta dapat um, mengambil sebanyak mungkin knowledge transfer dan juga best practice yang diamalkan bukan sahaja melalui peserta di dalam peringkat kebangsaan maupun di peringkat uh, luar negara. Dan harapan kita agar uh, wakil kita UTMA mm. uh, dapat memberi yang terbaik mm. dan insyaAllah uh, menjadi juara mm. uh, sasarannya untuk uh, abu robokan antarabangsa yang mm. akan dijalankan di Jimo China pada 12 Disember 2021. Mm. Uh, dalam masa yang sama KPT uh, amat uh, berterima kasih uh, dengan penganjur bersama kami uh, dari pihak UITM sendiri dan juga pihak mm. RTM. Uh, dan uh, semua pihak lah yang terlibat secara langsung dan tidak langsung uh -huh. dalam uh, menjayakan uh, Robocon Malaysia untuk tahun 2021. Uh -huh. Insyaallah. Tahniah diucapkan kepada pemenang, tahniah juga diucapkan kepada uh, Kementerian Pengajian Tinggi, tahniah juga diucapkan kepada penganjur Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Dua kali menjadi penganjurnya, hmm. Kita harap selepas ini yang lebih baik lagi-lagi hmm. dalam pada kita namakan run depan ni IR 40 ini kita mengharapkan robot-robot yang lebih bermutu tinggi dan juga berkualiti untuk menaikkan lagi uh, matabat Malaysia di mata dunia. Eh, terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Susrin, uh, Profesor Madya Dr. Zulkifli dan juga uh, tetamu kita di talian tadi. Ar, uh, Tuan Arut Fairuz Indra binti Didi Indra uh, Jaya, Jurutera Kanan Pusat Inovasi Perindustrian dalam Pembuatan Pintar Sirim Berhad. Jadi